Hai, kembali lagi dalam channel Sazawi Di mana tempat kita improve diri So hari ini dah 30 April dah Kejap je dah nak masuk Mei Dah hujung bulan April Selamat datang Mei Selamat tinggal April So sekarang ni aku baru lepas jogging Penat juga ah jogging tadi Pace Pace 5.3 Cik, tak ada laju pun Lebih biasa je So Terima kasih kalau siapa-siapa yang dah tengok uh, video aku sebelum ni Aku harap korang dapat manfaat lah daripada video-video aku yang sebelum ni So hari ni aku nak bercakap pasal uh, Kesabaran, tahan marah hmm. Sebab Sebelum tu aku nak cerita sikit lah Marah ni memang Memang kita tak boleh nak elak Memang Allah dah wujudkan setiap manusia tu ada sifat amarah Ada nafsu amarah ada tahap kesabaran memang Allah dah wujudkan cuma kita cuma kita je nak handle macam mana cuma kita je tak tahu eh cuma kita je terpulang dekat kita macam mana kita nak handle sifat kemarahan tu so hari ni aku maybe nak bercakap pasal benda tu sebab aku pun sendiri ada ada sifat tu and benda tu kadang-kadang rasa tak terkawal tapi aku nak cakap juga yang kat sini aku nak kat sini nak cakap juga yang uh, kita memang kena kita kena memang kena kawal kita punya nafsu amarah tu sebab uh, sometimes sebelum kita rasa nak marah tu memang kita ada rasa nak marah aja kan rasa macam nak lepaskan je kemarahan tu semasa marah tu memang kita rasa puas tapi selepas marah tu kita rasa menyesal. And penyesalan tu bukan hari tu je. Penyesalan tu memang lama. Memang memang boleh jadi sampai bertahun-tahun. Disebabkan kita nak lepaskan nafsu amarah tu je. And aku nak reflect balik kat sini yang mana uh, Nabi sendiri pun kalau dia marah memang dia Nabi, aku ni aku uh, berdasarkan apa yang aku pernah dengar lah. Nabi kalau marah sampai kepala dia merah tapi Nabi tak pernah lepaskan pun kemarahan tu. And dekat sini aku nak cakap yang uh, kita ni of course lah kena ikut Nabi kan. Kita kena kena ikut apa yang Nabi buat, apa yang Nabi suruh, apa yang Nabi uh, ajar. And daripada kisah tadi tu kita boleh nampak yang oh sebenarnya menahan marah ni adalah sifat yang mulia. Faham tak? dia adalah bukan dia adalah sifat yang bukan main-main punya. Dia adalah sifat yang sangat-sangat mulia and sangat-sangatlah sangat-sangatlah bagi aku sifat tahan marah ni adalah sifat alfa. Sifat yang oi memang memang respect lah kalau kita kita kalau kita nampak orang tu boleh menahan kemarahan dia memang aku respect. So aku nak sampaikan dekat sini bahawa semarah-marah kita se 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 apa se tidak suka tidak suka kita kita memang kena tahan lah, marah kena tahan sabar kena tahan kena tahan emosi kita sebelum sebelum kita rasa marah tu rasa memang aku pun sama aku pun rasa yang sebelum kita marah tu memang emosi em, memang memang nafsu nak marah tu memang membuat-buatlah and semasa marah semasa kita marah memang kita rasa puas tapi selepas kita rasa marah, kita marah tu memang menyesal lah. Seriak, aku menyesal. Aku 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 pun pernah hadap benda tu and memang memang aku akui lah benda tu memang penyesalan yang sangat-sangat menyesal lah. And aku nak bagi tips dekat sini. Uh, mungkin tips ni boleh berguna untuk korang. Untuk kita elakkan diri kita daripada rasa marah tips yang aku nak bagi yang first uh, apa eh yang first kalau ni aku berdasarkan experience aku lah kalau aku rasa macam nak marah aku akan uh, cakap balik dekat dalam hati aku yang mana relax lah takkan benda ni pun nak, nak emosi sebab aku ni daripada aku memang daripada kecil sifat amarah tu memang ada dalam diri aku And aku memang uh, Yelah ada sifat tu And uh, Bila ada Bila dipupuk sifat tu hari demi hari Kadang-kadang benda kecil pun aku nak Dibesah-besahkan Faham tak So sekarang ni Alhamdulillah aku dah Alhamdulillah aku nampak lah Dekat diri aku kan Yang sifat amarah tu Memang Makin lama aku memang Aku nak buang Aku memang Aku memang tak nak pun Letak dekat diri, Dalam diri aku And aku aku sekarang ni pun masih mencuba untuk untuk tak nak bagi sifat tu masuk dalam diri aku balik. And tips aku yang mana dalam dalam hati aku aku akan pesan dekat aku relax lah takkan benda kecil tu pun kau nak marah kan. And aku terus settlekan benda tu cepat-cepat. Ha, contoh kalau contoh kan kalau aku tengok rumah aku bersepah and contoh kalau de dekat dalam rumah tu ada orang lain And aku mengharapkan orang lain yang kemas juga. Instead of aku seorang sahaja yang kemas. And then, sebelum aku nak buat perkara tu, aku tiba-tiba rasa macam nak marah orang lain disebabkan orang lain tak nak kemas sekali dengan aku. Padahal aku sendiri tak mula pun. Aku sendiri tak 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 mula pun lagi nak kemas faham tak so aku ambil tindakan yang mana aku cepat-cepat kemas and then bila dah dah kemas-kemas-kemas tak perasan tiba-tiba dah siap. Dah siap tiba-tiba tak ada marah. Faham tak? Bila dah siap tak ada dia anak marah. Ha so a uh, poin aku yang pertama a uh, poin aku yang pertama pujuk diri aku. Pujuk diri takkanlah relax lah, takkanlah budak kecil pun nak marah. And then terus je buat. Terus je uh, melakukan apa benda yang benda yang kau nak marah tu. Ha, aku harap korang faham tak? Sebab Yelah aku semakin besar ni Memang Of course lah kena buat banyak benda Kalau masa kecil kita tak fikir apa kan Rumah bersepah ke Apa bersepah ke Kita bukan kisah pun Tapi bila dah besar ni Semua benda kita nak kisah kan Benda tu itu kotor sikit kita nak kisah Benda bersepah sikit kita nak kisah But Kalau benda macam tu pun kita nak marah rasa macam tak berbaloi lah. So uh, untuk mengelakkan diri kita rasa malak, rasa marah kita ke terus kena buat cepat-cepat. Tak perlu fikir panjang, tak perlu fikir kenapa dia tak buat, kenapa dia tak buat, tak payah. Kita terus je buat. Ha, InsyaAllah uh, marah tu memang tak ni lah. Akan kita kita tak ada rasa nak marah pula sebab benda pun dah siap kan. Itu tips pertama. Yang tips kedua, Uh, kalau aku lah ni untuk aku. Kalau aku rasa nak marah, aku akan uh, pergi dekat benda-benda hiburan. Contoh. Kalau contoh lah kan, pinggan bertimbun-timbun kan. And then aku seorang je yang kena, nak kena buat. And then tiba-tiba aku rasa nak marah ha. And then, ni kalau aku lah, aku terus je grab aku punya headphone atau tak kisah lah earphone ke apa kan. Aku terus je buka lagu yang aku suka. And then lagu tu akan lagu tu akan distract kau daripada marah and sambil tu kau buatlah kerja ha, sambil tu aku basuh lah pinggan sambil tu aku sapulah sampah sambil tu aku mengemas lah apa-apa sambil dengar lagu so perasaan marah tu uh, akan dia akan distract kau dia akan secara tak langsung kita akan uh, lupa pun rasa, kita akan lupa pun nak uh, kita akan lupa pun rasa nak marah tu uh, macam tu lah macam tu lah diri aku. Kalau aku tiba-tiba rasa nak marah, aku akan distract diri aku dekat hiburan. Ha, macam tu. Tak kisahlah. Kalau aku contoh dekat lagu. Tapi kalau korang, korang pilih lah hiburan mana yang korang nak. Contoh, hiburan yang korang nak maybe main baseball Contoh lah. Ni aku tak tahulah korang macam mana kan. Contoh kalau hiburan yang korang suka, tengok movie. Nah, ha, contoh kalau Uh, korang nak buat kerja ke apa, korang rasa nak marah. Sambil tu korang tengok movie, korang tengok cerita. Tapi tangan bergerak, tangan berjalan. Ha, macam tu lah. Ataupun hiburan korang memasak ke, aku tak tahulah korang kan. Ataupun hiburan korang uh, crafting ke. Ha, tak bergantung lah dekat korang. Tapi hiburan aku is dengan lagu lah. So, uh, itu... Itu tips aku lah kalau aku rasa macam Rasa macam nak marah kan ha, So Kalau Aku rasa nak marah Aku buat macam tu And then Yang ketiga Yang ketiga ni Agak Agak apa ni Agak Keagamaan sikit Tapi bagus Memang bagus Boleh macam ni Sebab Tips ketiga aku ni Adalah Bila aku rasa nak marah Aku istighfar Aku Astagfirullah Astagfirullah Astaghfirullah. And then uh, sekali dengan Kepujuklah lah diri kau ni. Jangan marah, jangan marah. Sabar, sabar. Uh. setiap kali rasa nak marah. Uh, istighfar. Astaghfirullah. astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sambil tu, sambil tu tangan kau bergerak ah. Tan Sambil tu, kaki kau, sambil tu fizikal kau bergerak ah. Sebab marah ni, dia energy tau. Marah ni, dia energi yang terkumpul dalam badan kita. And then kita kena lepaskan. Tapi kita tak boleh lepaskan dengan cara yang salah. Contohnya macam maki hamun apa semua. Tapi kita lepaskan dengan cara yang betul. Contoh, pergilah ke uh, kemas rumah ke ataupun pergilah berlari ke ataupun pergilah apa naik basikal ke, berjoging ke, um, bercucuk tanam ke kan. Uh, lepaskan ke arah situ. Sebab marah ni energi kan. Imagine kalau kita marah, kita akan all out kan. Kita akan maki hamun, kita akan ya macam-macam lah. Tapi janganlah buat macam tu. Energi kita tu push dekat tempat lain. And then dalam masa yang sama, kita istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. And then secara tak langsung Allah akan bantu kita supaya kita buang rasa sifat amarah tu. So itu sahaja uh, perkongsian aku untuk hari ini. Aku recap balik yang pertama tadi aku yang pertama tadi aku handle sifat marah aku is aku handle sifat marah aku dengan uh, aku pujuk diri aku jangan marah benda tu benda kecil je takkan nak marah and then uh, aku terus lakukan aktiviti apa-apa aku -apa, masuk rumah ke apa and then yang kedua aku distract kemarahan aku tu dengan hiburan entertainment tak kisahlah. Kalau aku, lagu lah. Tapi kalau orang lain, tak kisahlah. Movie ke nak tengok. Nak tengok apa, nak, nak dengar cerita apa ke. Nak, tak kisahlah, entertainment korang lah kan. And then yang ketiga, istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. And then lepaskan energi tu dekat tempat lain. So, aku, itu saja perkongsian aku. Aku harap bermanfaat untuk korang. And bermanfaat untuk aku juga. Sama-sama kita amalkan, sama-sama kita improve diri kita daripada hari ke hari. Semoga bermanfaat untuk korang dan untuk aku juga. Apa yang baik semua datang daripada Allah dan apa yang buruk semua datang daripada aku. Terima kasih dah tengok video ni sampai habis. Itu saja daripada aku. Nama aku Awis. Bye-bye. Assalamualaikum.